untuk differential equation, okay, kita ada dua cara untuk selesaikan differential equation. The first one adalah separable variable, maksudnya kita separatekan kita punya dy, kita punya terms ikut y, lepas tu ikut x, kita separatekan dia. Lepas tu kita integrate lah, itu adalah separable variable lah. Dan selalunya untuk bila kita tengok soalan kita boleh terus separate, selalunya dia ada dua terms macam ni. Macam ni. 1, 2. Selalunya kita separate. Okay, bersamalah. 1, 2. Okay. Untuk yang cara kedua, non-separable menggunakan integrating factor yang simpi tu, dalam video ada dia tulis simpi tu, itu selalunya lebih daripada 2 term. Okay, selalunya 3 term. Okay, kejap lagi nanti kita akan tengok. Okay, so hari ni kita akan tengok kedua-dua cara. Saya aim untuk tunjuk 5 contoh hari ni. Okay, separable dan juga integrating factor. So let's look at example number 1. Okay, solve y times x plus 1 equals to x square plus 2x dy dx. So this is our question. Okay, ni soalan kita. X square plus 2x dy over dx. Okay, so first kali bila tengok soalan kita kena tentukan kita boleh separatekan dia ke tak. So separate means kita boleh separatekan x dan x, y dan y. So benda pertama yang kita boleh separatekan adalah dy dx ni. Okay, so cuba asingkan dy dx. So maksudnya dy dx ni kita bawa ke sebelah sana. Okay, so dia jadi macam ni lah. Ni saya tunjuk satu-satu dulu Okay, nanti dah cakap korang dah tak payah tunjuk satu-satu macam ni pun. Saya pecahkan dulu dy dan dx. Macam tu. Okay, then sekarang ni ketua, setiap orang dah ada dalam rumah masing-masing. dy dan dx ada dalam rumah dia dah. So sekarang ni kita akan susun, separatekan ikut rumah masing-masing. So left hand side adalah semua terms yang with x. Yang mana bukan x kita tolak ke rumah y. Okay, so yang ini y kan? X square plus 2x adalah x punya. So kita bawa dia ke rumah x. So dia akan jadi x plus 1 ni yang rumah x tadi over x square plus 2x dx. Okay. So sekarang ni kita ada ni tetamu yang tak diundang ni y ni. Kita bawa dia dekat tempat y. So dia akan jadi 1 over y dy. Okay. So first step, separate. Okay, semua orang dah ada dalam rumah masing-masing. X dah ada dengan keluarga dia, Y dah ada dengan keluarga dia. Semua dah settle dan kita akan integrate both side. Ingat, tujuan kita sekarang adalah untuk kita jadikan dia Y sebagai subjek. Kalau boleh jadikan Y sebagai subjek lah. Maksudnya kita nak jadikan dia, kita tak nak dalam bentuk differential equation, tak nak ada dy dx dah. So untuk hilangkan dy dan dx ni kita akan integrate both side. X plus 1 over x square plus 2x dx. So integrate juga 1 over y dy. Okay, so now kita akan integrate each side. So kita tengok dulu kepada the left hand side. Okay, so we have integrate x plus 1 over x square plus 2x dx. So tengok kepada x ni, kita nak buat cara apa untuk integrate dia? Simplify. What do you mean by simplify? Keluarkan x. Keluarkan x. Lepas tu? Boleh dipotong. Nak potong dengan siapa? Cuba tengok betul-betul. Cuba kita tengok. Kita punya denominator sekarang. Oh, by the way, thank you for trying. Okay. Yes, substitution. Tengok pada denominator. Denominator tu sebenarnya bila kita differentiate, kita boleh dapat kaitan dengan yang atas tu. So kita akan gunakan substitution. Substitution u equals to x square plus 2x. So du over dx is equals to 2x plus 2. Okay. Then kita ada dekat numerator sekarang adalah x plus 1. But then here we have 2x plus 2. So maksudnya kita boleh factorize 2. Dan kita dapat x plus 1 kan. Okay. So du over 2 is equals to x plus 1 dx. So kita ada x plus 1 dx kat sini.
So sekarang ni kita boleh gantikan. Okay. So integrate x plus 1 over x square plus 2x dx is equals to 1 over u du over 2. Okay, so ini untuk left hand side. Then kita integrate. So 1 over 2 ln u. Okay. Lepas tu nak letak plus C. Saya letak je lah. Plus C dekat sini. Plus C boleh jadi mana-mana Okay, ni saya dah integratekan sebelah kiri. Okay, so gantikan balik u equals to apa tadi x square plus 2x. Okay, x square plus 2x. Okay, so itu adalah sebelah kiri kita dah buat. So then kita ada sebelah kanan integrate 1 over y dy. So integrate 1 over y dapat ln y. Okay, integrate 1 over kan, 1 over y. So jadi ln y. Okay, lepas tu kan kita ingat bila kita integrate kita akan letak plus c kan. So tak perlulah letak plus c dua-dua. Selalunya kita letak plus c dekat sebelah x. So sini saya tak letak plus c lah. Okay, so saya letak plus c dekat sini. Sebelah kanan tak payahlah dah letak plus c. Dah ada satu dah. Okay? Okay. So dah jadi macam tu. Sekarang ni kita cuba jadikan dia y sebagai subjek. Tapi sebelum tu saya bawa dulu 1 over 2 ke atas sebagai power. Sebab kita ada ln kan. So dia akan jadi to the power of 1 over 2 macam tu. Okay. Plus c is equals to ln y. Okay. Untuk chapter ni kita akan banyak gunakan properties ni. E to the power of ln x equals to x. Dan ini sama juga dengan tutorial chapter 1 number 1c. Okay. So kita akan banyak guna yang ini. So sekarang ni kalau kita tengok pada properties hijau yang saya tulis dekat tepi ni, E to the power of ln x equals to x. So maksudnya dia boleh jadi x, jadi x lah. So sekarang ni kita akan buat benda yang sama. Kita akan eksponenkan both side. Okay. E ln x square plus 2x to the power of 1 over 2 plus c equals to e to the power of ln y. So that e to the power of ln y akan jadi y. Tapi dekat sebelah kanan, dekat sebelah kiri, e to the power of ln x square plus 2x plus 1 over 2 plus c, kita tak boleh terus jadikan dia x square plus 2x plus plus c ni. Tak. Kita akan pecahkan dulu kepada e to the power of ln x square plus 2x to the power of 1 over 2 darab e c. Okay. Yang ini kita akan menggunakan law of indices a to the power of a plus b is equals to e to the power of a darab e to the power of b. Okay, ingat tak kalau index kan bila kita darab index number dia, power dia kita tambah. So konsep yang sama. Kenapa? Sebab kita dekat sini, dekat baris yang saya buat anak panah merah ni, kita tak boleh terus potong dia. So that's why kita buat macam tu. Okay, dekat sini barulah bahagian ini sahaja dia akan jadi x square plus 2x to the power of 1 over 2. Lepas tu, e kuasa c ni, c kan constant. Okay, so kalau e kuasa constant akan jadi constant juga. So kita jadikan dia constant baru which is for example a. Macam tu. Okay, kita dah tukar dia macam tu. So, yang sebelah kanan tadi kita dah selesaikan jadi EY. Biru. Kita dah jadikan dia Y sahaja. So, kita dapatlah sekarang ni Y equals to A. Okay, kuasa 1/2 jadi X square plus 2X. Question number 2A. So, solve the differential equation X times set x square plus 1 minus y ey dy over dx equals to 0. So ada berapa ketul dekat sini? Kita ada 2. Okay, kenapa saya tak kata 3? Sebab ni kosong. Okay, sebab bila kita pindahkan, okay, x set x square plus 1. Ini soalan. Y ey dy
over dx equals to 0. So bila kita pindahkan dy dx ke sebelah sana, so dia akan jadi macam ni. So bila dia jadi macam ni, kita ada dua terms. Selalunya bila ada dua terms, kita boleh terus separatekan dia guna separable variable. Okay, so macam biasa lepas kita dah buat macam ni, kita akan separatekan ikut keluarga masing-masing. X pergi dekat X, Y pergi dekat Y. Dan ini quite straightforward je lah. Kita hanya perlu pindahkan yang ini sahaja. Okay, so ingat bila kita dah decide nak buat separable variable, dy over dx tu kita terus asingkan dia. So x square plus 1 dx equals to y e to the power of y dy. Okay, so sekarang ni semua orang dah ada dalam keluarga masing-masing dan kita dah boleh terus integrate. So integrate x square plus 1 dx equals to integrate y e to the power of y dy. Okay, so kita tengok pada x. Kita nak integrate dia. Kita nak buat cara apa ni? Biasa substitution by part ke tiba-tiba partial fraction ke? Nak buat cara apa ni? Substitution. Okay, thank you so much. Ada juga orang yang mendengar saya. Thank you so much. Yes, substitution. So, u equals to x square plus 1. Kenapa kita ambil yang tu? Sebab x square plus 1 yang ada power. Dan ingat saya pernah cakap, kalau kita buat substitution, selalunya kita ambil yang ada power tapi kita ignore power dia. Okay? So, kita ambil u equals to x square plus 1. Tujuan kita substitution sebab kita nak simplifykan soalan kita supaya mudah untuk kita integrate. Okay, so du over dx is equals to 2x. So sekarang ni, yang ini kita dah sub sebagai u. So yang tinggal adalah x dx. So cuba rearrange, okay, supaya kita ada x dx. So du over 2 is equals to x dx. Okay, so kejap lagi kita akan substitute yang ini. Okay, so integrate u to the power of 1 over 2 du over 2. Okay, ini yang sebelah kiri tadi Okay, sekarang jom kita tengok yang sebelah kanan pula. Okay, oleh sebab di sebelah kanan kita guna warna lain pula, warna oranye pula. Okay, so sekarang ni kita akan cuba integrate y e to the power of y dy. Substitution by part ataupun boleh tiba-tiba kita keluarkan y dekat luar ke? Buat apa? By part kot. Yes, betul by part. Sebab apa? Sebab satu benda By bila part. kita sebab bila kita differentiate kita tak ada kaitan antara setiap satu kan. Lagi satu dia adalah dua function yang berbeza. Satu kita ada y adalah polinomial dan kita ada exponential. Selalunya kalau kita ada dua Selalunya kalau kita ada dua function yang berbeza, so kita akan buat by part. Okay. So u equals to tak apalah, saya buat je lah kot. Okay, u equals to y. So du over dy is equals to 1. So dv equals to e to the power of y dy. So v equals to e to the power of y. Okay. dv tu, daripada dv jadi v kita integrate exponent. Ingat lagi integrate exponent, copy over differentiate power times ln e. Okay. So saya telah dekat situ. Okay, now kita akan masukkan dalam formula Lopet. Ni Lopet Lopet substitution by part. Warna oranye ni. Okay, substitution by part. Okay. So kita masukkan dalam formula uv minus integrate v du. So y ey minus integrate v ey du. So du equals to dy. Okay. So kita dah tukar daripada x tadi kepada substitution dan by part. So kita akan selesaikan setiap satu. So integrate sebelah kiri dulu 1 over 2 u to the power of 3 over 2 over 3 over 2. Okay. Letak plus c kat mana-mana pun tak ada masalah Nak letak dekat sebelah x pun boleh, nak letak dekat sebelah y pun boleh. Saya rasa saya pilih sebelah x lah. Okay. Sebab selalunya memang kita letak dekat sebelah x. Okay, so
Ya. Okay, saya letak plus C dekat sini. So dia akan jadi 1 over 3 U 3 over 2 plus C. So saya gantikan balik U. U yang ini U yang substitution U yang warna hijau tu jangan tersalah U pula. X square plus 1 to the power of 3 over 2 plus C. Okay, so kita dah settlekan sebelah kiri. Sekarang ni kita akan settlekan sebelah kanan pula. Okay, so integrate y e y minus integrate e y dy. So y e to the power of y minus e y. Okay, tak payah letak dah plus c dekat sini sebab kita dah letak plus c dekat sebelah kiri. Okay, so y e y minus e y. Okay, lepas tu kita tengok dekat soalan kita tak ada perlu gantikan apa-apa x dan y kan. So sampai sini je lah soalan kita. Dah siap. Okay, B. Okay, yang ini kita akan tengok macam mana kita nak solvekan benda yang berkaitan kalau kita ada nilai X dan nilai Y. Okay, so now question to be solve XY dx plus 1 plus X square dy equals to 0. Y1 equals to 2. Okay, so this is our question. Oops, dia lagi. XY dx plus 1 plus X square dy equals to 0. Dan soalan ni dia dah tolong pun, dia dah asingkan dulu dy dengan dx. Dia dah pecahkan dy dx. So tugas kita sekarang ni adalah kita masukkan setiap dy dan dx ke dalam rumah masing-masing. Tapi sebelum tu, saya pindahkan 1 plus x square dy ke sebelah kiri. Okay, ke sebelah 0 tu. So dia akan jadi equals to negatif. Okay, ni pindahkan ini ke sebelah kosong ni. So dia jadi macam tu. Okay. Now, apa yang kita boleh buat adalah asingkan dulu setiap x dan y masuk ke rumah masing-masing. So negatif x over 1 plus x square dx equals to integrate 1 over y dy. Okay, so semua orang dah masuk rumah masing-masing. So kita dah boleh integrate. So integrate both side. Negatif ni nak staykan dekat dy pun boleh, tak ada masalah. Negatif ni nak bawa sekali dengan dx pun boleh, tak ada masalah. Okay, tak kisah. So integrate both side. So saya integrate sebelah kanan lah sebab senang. Integrate 1 over y, ln y je terus. So ln y. Okay, next adalah kat sebelah kiri ni. Okay, integrate x plus 1 over x square. So saya harap dekat sini korang dah nampak dah apa yang kita akan buat adalah kita akan buat substitution. Sebab apa? Sebab 1 plus x square bila kita differentiate kita akan dapat x which is kita ada dekat atas tu. Okay, so u equals to 1 plus x square du over dx is equals to 2x. So yang ini kita dah sub sebagai u. Yang tinggal adalah x dx. So jadikan x dx sebagai subjek. Du over 2 equals to x dx. Saya harap korang tak dengar lah bunyi lori sampah tu, kuat pula dia. Okay. So sekarang ni substitutekan balik ke dalam kita punya x over 1 plus x square. Jadi negatif 1 over u times du over 2. Lebih kurang macam tadi je. Okay. So yang tadi ln x kita dah buat tu. Ln y kita dah buat kat atas. So negatif 1 over 2 ln u, differentiate, integrate 1 over u jadi ln u plus c. So ln y, so substitute balik u kita adalah 1 plus x square plus c. So ln y. Okay, sekarang ni kita nak cuba jadikan y sebagai subjek. Sebenarnya tak kisah nak jadikan y sebagai subjek dulu pun boleh, nak substitute dulu pun boleh nilai x dan y. Saya substitute dulu nilai x dan y. Okay, so sekarang ni kita fokus kepada bahagian ini. Okay, sekejap ya. So we have y12. Ini maksud dia kita akan gantikan x equals to 1, y equals to 2. Kenapa kita nak gantikan? Sebab kita nak tahu nilai C ni berapa. Okay, so substitute. When x equals to 1, y equals to 2. So negative 1 over 2 ln 1 plus 1 square plus C equals to ln 2.
Okay, so ln 2 to the power of negative 1/2. Okay, kalau perasan saya tak tekan calculator kan, so biarkan je dulu. Kejap, saya tak bawa kuasa Okay, negative 1/2 ln 2 plus C is equals to ln 2. So C sama dengan ln 2 plus 1/2 ln 2. So C kita sama dengan ln 3/2 ln 2. 3/2 ln 2. So C sama dengan ln 2 3/2. Okay. So sekarang ni mesti ada orang tertanya-tanya kenapa tak tekan je calculator terus dapat je lah nilai C sama dengan poin-poin apa-apa kan. Okay, kenapa saya tak tekan calculator jadikan dia dalam bentuk point sebab nanti C yang ini yang kita dah dapat tadi kita akan masukkan dalam ni. Kalau kita dapat dalam bentuk ln, nanti bila kita nak jadikan Y sebagai subjek, dia akan lagi senang sebab semua benda dalam bentuk ln. Kalau kita tekan di calculator, okay sekejap saya tekan calculator, berapa nilai ln tu? So ln 2 to the power of 3/2, kalau ikutkan dapat 0.577. Okay. Kalau kita tekan dalam bentuk point 0.577, nanti bila kita masukkan dalam yang saya buat anak panah tu, kita masukkan dekat situ, nanti susah untuk kita simplifykan jadi Y sebagai subjek. So kalau boleh, C biarkan je dalam bentuk ln supaya senang kita nak simplify. Okay, so masukkan C ke dalam itu tadi. So 1/2 ln 1 plus x square plus ln 2 to the power of 3/2 equals to ln Y. Okay, so macam biasalah. Kita akan jadikan Y sebagai subjek, so kita akan kita akan eksponenkan both side. Lepas tu negatif 1/2 ni pun saya dah bawa kuasa ke atas. So kita akan eksponenkan both side. Okay, saya rasa saya guna warna lain lah. Okay, so dia akan jadi e to the power of ln 1 plus x square to the power negative 1/2 plus ln 2 to the power of 3/2 equals to e ln y. Okay, so e ln y ni dah boleh terus, dia macam kita potong tapi jangan tunjuk potong Okay, dia terus jadi y. Tapi yang ini kita tak boleh terus potong sebab kita ada tambah dekat sini. So macam tadilah bila kita ada tambah, kita akan pecahkan dia kepada e to the power of ln 1 plus x square negative 1/2 darab e to the power of ln 2 to the power of 3/2. Then macam ni barulah kita macam konon-konon potong tu. Okay, so dia akan jadi 1 plus x square to the power of negative 1/2 darab 2 to the power of 3/2. Okay, equals to y. So rearrange, bagi cantik-cantik. So kita akan dapat y equals to 2 to the power of 3/2 adalah 8 kuasa setengah. Okay, so 8 to the power of 1/2 over 1 plus x square to the power of 1/2. Okay, sebab 1 plus x square to the power of negative 1/2, so power negatif kita bawa ke bawah. So yang ni nak bagi cantik lagi boleh jadi macam ni. So y equals to 8 over 1 plus x square. Semua ni kuasa 1/2. Ini pun kita main dengan law of indices Okay, so dah siap. Okay, ada apa-apa soalan nak tanya? Jadi kena hati-hati dia banyak hati-hati dekat bahagian yang kita nak tukar daripada e ln tu kepada y subject tu lah. Itu je lah yang kena hati-hati. Kalau tak ada apa-apa boleh kita teruskan. Boleh madam. Okay, so sekarang dah pukul berapa? 11:35. So saya rasa saya akan masuk kepada example
bahagian kedua. Okay, example bahagian kedua maksudnya sekarang ni kita akan tengok kepada soalan yang bila kita tengok kita tak boleh separate kan. So saya nak tengok soalan number 7. Okay, so let's look at question number 7 sama-sama. Mana dia? Okay, this is question number 7. Solve x dy over dx plus y equals to x cube. Okay, kalau macam 3 contoh yang kita buat tadi, kita boleh buat separable sebab ketiga-tiga contoh tadi kita boleh jadikan dia 2 term. Okay, so kita boleh buat separable lah. Kalau dia lebih dari 2 term, contohnya sekarang ni kita ada x dy dx, y dan x cube. So kita ada 3 term. Lebih daripada 2 term, selalunya kita akan buat simpi. Ini ada dalam lecture note tu simpi. Okay, so kita akan tengok apa simpi ni sebenarnya. Okay, so first kali kita akan buat simpi kalau kita tak boleh cannot separate. Okay, apa maksud tak boleh separate tu? Okay, cuba kita tengok dekat soalan ni kan. X dy over, ni jangan salin lagi ni conteng je dulu, jangan salin lagi. X cube, okay. So macam selalu kita buat, macam kita buat tadi, kita akan cuba separatekan ni kan. Dy over dx ni kita akan cuba separate kan. Tapi sebelum kita separate, okay, x cube minus y. Okay, contohnya saya pindah macam ni dulu. Lepas tu saya nak bawa dx ke sebelah sana. So x dy sama dengan x cube minus y dx. Okay, sekarang ni yes kita dah boleh pisahkan dy dan dx. Tapi masalah sekarang kita tak boleh keluarkan x cube minus y ni ikut dia punya family dia. Sebab apa? Dia dalam kurungan yang sama yang didarabkan dengan dx. So dia akan jadi macam ni. Dia tak boleh nak separate lah. Sebab ini okay, dy tak ada masalah. X ni kita boleh bawa ke sana je. Tapi x cube minus y ni kita tak boleh nak pisahkan dia. Ini maksud separable ni. Non-separable. Tak boleh separate. So bila tak boleh separate, kita akan menggunakan simpi. Okay. So jangan salin ini yang next saya nak tunjuk je. Okay. So mari kita, ni tak jadi pula. Okay, so kita akan tengok macam kita nak selesaikan soalan ni. So dia ada a few step yang kita perlu tengok. First kali adalah S. S ini adalah kita kena jadikan dia dalam bentuk standard form. So standard form dia adalah dy over dx plus pxy. Ini maksud dia equation in terms of x darabkan dengan y. Pxy equals to qx. Okay, so tengok pada soalan kita sekarang. Kita ada x dy over dx plus y equals to x cube. So dekat sini, ini belum dalam bentuk standard form lagi. Untuk jadikan dia standard form, kita kena jadikan dy over dx je dekat depan. Tak boleh ada apa-apa dekat dy dx. So apa yang kita nak buat? Kita akan bahagikan semua terms dengan x. Sebab kita tak nak ada x ni. Ni tak nak. Ni kita tak nak ada dekat depan. So everything kita dividekan dengan x. So dia akan jadi dy over dx plus y over x equals to x cube over x. Everything kita dividekan dengan x. So x cube over x jadi x square. Okay, so nampak sama tak dengan kita punya standard form? Sama kan? So settle lah. Jadikan dia dalam bentuk standard form. So this is our first step. Okay, so the next step adalah kita jadikan dia dalam bentuk integrating factor. So untuk integrating factor ni, kita ada formula dia. Formula dia adalah Vx equals to exponent to the power of integrate Px dx. Okay. So kita tengok pada soalan kita, Px kita apa? Kita akan tengok dekat sini. Pxy kan, kita ada dekat standard form Px darab y. So inilah. Tengok pada apa yang saya highlightkan kuning, tapi kita jangan ambil y. Sebab kita nak Px je. So Px kita adalah 1 over x. So dia akan jadi Vx equals to E
integrate. So Px kita adalah 1 over x dx. Okay. So lepas tu kita integrate lah. Integrate 1 over x jadi apa? Integrate 1 over x jadi ln x. So Vx kita ni sini. So exponent integrate 1 over x jadi ln x. Okay, so macam biasalah e to the power of ln x, konon-konon macam kita potong tapi tolong jangan tunjuk potong sebab dia bukan potong pun sebenarnya. Okay, so e to the power of ln x equals to x. So Vx kita sama dengan x. Ke bawah lah. Okay, so sekarang kita dah buat second step. So the third step is multiply. So multiply apa? Multiply kita punya Vx ke dalam kita punya standard form. So Vx tadi kita dah dapat yang ini. Kita akan darabkan dalam kita punya standard form. So dia akan jadi every term akan darabkan dengan x So okay. So mana tadi standard form? Ni standard form kita. Ni sini So x times dy over dx plus x times 1 over y over x equals to x times x square. Okay, Vx kita yang saya kuningkan ni. Oops. Okay, so now x dy over dx plus y equals to x cube. So this is the third step. So step keempat adalah P. P tu maksud dia, saya tulis kat tepi P adalah jadikan dia dalam bentuk product rule. Dan dia ada formula dia macam ada template dia. So template dia adalah, formula dia adalah d over dx. Kita ambil Vx darabkan dengan y. Macam tu. Okay, so maksudnya apa yang kita akan product rulekan adalah this one. Ini yang kita akan product rulekan dia. Sebelah kanan yang x cube tu kita biarkan je. Kita memang salin je. Okay, this one just copy. Sebab kita tak buat apa-apa dekat situ. Dan kenapa nama dia product rule? Okay, jom kita tengok dulu. Okay. D over dx. So Vxy. Vx kita adalah ni Vx kita tadi adalah x darab y. Kenapa nama dia product rule? Sebab kejap. Ya. D over dx. So xy equals to x cube. Kenapa nama dia product rule? Sebab bila kita differentiate ini, differentiate ni, kita akan dapat balik x dy dx plus y ni. Okay? Cubalah differentiate kalau nak. Tapi kalau tak nak pun tak apa. Ikut sahaja template ni. This is ni dia punya acuan dia tu. Yang penting awak tahulah awak punya Vx tu apa. So Vx darabkan je dengan y. So x darab y. So dah settle untuk step keempat P. Step kelima adalah I. I adalah integrate. Integrate both side. So sekarang ni kita ada integrate d over dx xy dx equals to integrate x cube dx. Okay, bila kita nak integrate, make sure kita ada this integral sign dan juga dx. Okay, integral sign dx. Okay, so untuk sebelah kiri integrate d over dx xy dx, ini kita akan terus ambil xy je. Kenapa? Sebab kita ada integrate yang tanda ulat tu. Dan kita ada differentiate. Ni tanda differentiate ni. So bila integrate yang ulat ni jumpa dengan differentiate d over dx, kita tak jadi apa-apa. Sebab apa? Sebab kita tahu kan integrate dan differentiate adalah reverse process of each other. So bila integrate jumpa differentiate kita tak buat apa-apa. So kita terus salin je xy ni. Okay, yang kita akan integrate hanyalah sebelah kanan sahaja, x cube. So integrate x cube kita akan dapat x4 over 4 plus c. Okay, so dah settle untuk step kelima dan step keenam y. Jadikan y sebagai subjek. So kita akan susun je lah. Xy equals to x4 over 4 plus c. Jadikan y sebagai subjek. So x4 over 4 times 1 over x
tambah C times 1 over X. Every term kita bahagikan dengan 1 over X. Bahagikan dengan X. Okay, so Y equals to X cube over 4 plus C over X. Okay, so dah siap. Last question for today, masih lagi non-separable. So non-separable, so kita akan menggunakan simpi tadi. Dan kenapa kita kata dia non-separable? Sebab dia ada 3 ketul kat sini. 3 terms lah kiranya. Saya panggil ketul je. Okay, so 3 terms. 1, 2, 3. Okay. So solve x dy over dx minus y equals to x square cos x given that y equals to 0 when x equals to pi. So dekat sini kita akan jadikan dia sebagai particular solution lah. Particular solution means kita ada nilai x dan y yang kita perlu substitutekan untuk cari c. Okay. So this is our question. X dy over dx minus y equals to x square cos x. So first step, jadikan dia dalam bentuk standard form. Standard form masih lagi sama, dy over dx plus p xy equals to qx macam soalan atas tadi. So depan dy dx tak boleh ada apa-apa, so every term kita akan bahagikan dengan dx. So dy over dx minus y over x equals to x cos x. Okay. Kenapa bukan x square? Sebab kita dah bahagikan dengan x. So this is the first step, S. Next step adalah mencari integrating factor. So integrating factor formula dia adalah Vx equals to E integrate Px dx. So Px kita sekarang adalah semua, kita akan ambil yang dekat tengah-tengah ni. Kita akan ambil yang, okay, the highlighted one termasuk negatif, tapi kita akan ambil selain daripada y. So ini kita punya Px kita. Okay, so yang ni kena sangat hati-hati sebab antara common mistake orang buat adalah dia tak ambil negatif. So bila dia tak ambil negatif, Vx dia akan jadi salah. Okay, so Vx equals to E integrate negative 1 over x dx. So integrate negative 1 over x, kita akan dapat negative ln x. Okay, kat sini pun kena hati-hati. Macam selalu kita akan buat, kita akan gunakan e to the power of ln x equals to x. Sebab kita tak nak ada e, kita tak nak ada ln. Tapi sebelum tu kita kena bawa kuasa dia tu, bawa negatif jadi kuasa. Okay, lepas tu barulah macam kenang-kenang kita ada invisible potong tu. So dia akan jadi Vx kita adalah x to the power of negative 1 ataupun 1 over x. Okay, so this is our Vx. The next step adalah multiply. Multiply Vx ke dalam kita punya S. So kita akan darabkan kita punya S dengan 1 over x, dia akan jadi 1 over x times dy over dx minus y over, kejap. Saya terus darabkan je lah y over x square equals to x cos x over x. So x cos x over x, kita boleh matikan cancel x ini dengan ini. So dia akan jadi cos x sahaja. Okay, so now the fourth step adalah jadikan dia dalam bentuk product rule. So again, dia punya formula adalah integrate, formula dia adalah d over dx, dia punya template dia, saya beritahu tadi. So Vx darab y sama dengan, yang sebelah sini kita copy je. Okay, copy je dia punya right hand side. So untuk soalan ini, sebenarnya kita jadikan ini yang, okay, this one, kita jadikan dia dalam bentuk product rule. So d over dx darab vxy. So vx kita adalah 1 over x darab y equals to copy. Copy maksudnya kita copy je dia punya cos x tu. Cos x. So dah settle lah. Okay, ataupun nak bagi cantik, jadikan dia y over x. Then the next step, I integrate both sides. So integrate d dx
times x y over x dx equals to integrate cos x dx. So untuk left hand side macam saya cakap tadi, bila integrate jumpa differentiate kita hanya ambil y over x terus, kita tak buat apa-apa. So apa yang perlu kita integrate adalah the right hand side. So integrate cos x dapat sin x, bukan negative sin x. Okay, ini adalah integrate So integrate cos x dapat sin x, jangan lupa plus c. Okay, lepas tu kalau kita tengok balik pada soalan, we have the value yang kita perlu substitute, y equals to 0 when x equals to pi. So when x equals to pi, y equals to 0, kita akan substitute untuk dapat c, untuk cari value c. So substitute 0 over pi, so which is 0 je lah, equals to sin pi plus c. So sin pi is equals to 0. So c sama dengan 0. Tak ada apa-apa je lah. Okay, so gantikan balik. So y over x equals to sin x. Sebab c kita ni, c kita sama dengan 0. So substitute kat sini. Okay, so now kita ke step terakhir. So the last step adalah jadikan y sebagai subjek. So saya rasa saya tulis bawah terus lah. Tepi ke? Okay, tepi lah. So jadikan y sebagai subjek. So kita boleh terus bawa x ke sebelah sana. So y equals to x sin x. Okay, so dah siap.